dan kita tidak membenarkan sesiapa yang masuk atau keluar kecuali dengan kebenaran PDRM. Jadi sesiapa yang engkau perintah ni adalah melakukan satu kesalahan dan boleh didakwa di mahkamah di bawah Akta 342. Dan juga bermula pada malam ni, kawalan yang ketat telah diadakan oleh PDRM bersama ATM. Jadi saya memohon kerjasama semua pihak termasuk penduduk, kalau mereka ingin keluar dari kawasan PKPD ini mesti mendapat arahan daripada kebenaran daripada PDRM dengan alasan yang tertentu, seperti kecemasan, kematian ataupun untuk rawatan kesihatan. Jadi selain daripada itu, di sini kita ada KKM. KKM juga telah mendirikan tempat rawatan dan saringan untuk penduduk-penduduk yang belum lagi dibuat saringan, sama ada mereka ni positif atau negatif COVID-19. Dan saringan itu akan bermula pada hari Isnin selama 3 hari. So kita berharap dengan adanya PKPD ini kita dapat mengawal penyakit COVID-19 ini daripada mendular keluar. Dan kalau boleh harapkan dari dikurangkan pada tahap yang paling minimum.